Hello guys, welcome to my channel. Okay, so hari ni kita nak review bag baby, this one. Ha. So kita beli kat Shopee ya, bag ni. Harganya saya tak ingat, dalam 60 lebih something kalau tak silap saya. Sebab beli pun dah lama. Ha, tapi kualiti lah bagi saya, masih tahan lah sehingga hari ini. Dan tidak ada sebarang problem di sini. Okay, so kita tengok compartment ni ada apa. Okay, nampak gelap ada dalam ni. Ha, tu ni ada zip depan satu. Lepas tu kat sini pun boleh nak buang minyak ke, kan, buang gigi ke, apa-apa boleh selit kat sini. Ha, tengok luas ya. Allah. Okay, dalam dia tengok ada lagi compartment sini tu, nak letak phone kecil ke. Ha, boleh letak phone. Lepas tu yang best ya, kat tepi ni dia ada macam ni nak bagi susu yang kita bancuh, tak mau bagi baby minum lagi kan. Ha, boleh bawa sini, dia akan mengekalkan suhu susu tu. Nampak tak? Nampak. Dia ada dua ya. Ha, nampak compartment untuk tu. Nampak. Oh, luas sekali. Dalam ni pun boleh selit lagi nak buat botol sejuk ke, mineral ke. Belakang ni pun boleh ha. Nak letak laptop tak muat lah kan. Lebih boleh lah letak something, tablet ke apa-apa. Nak sini. Atas ni pun boleh nak letak apa? Temperature ke, ha, cool fever ke, boleh simpan kat atas ni. Kemudian tepi pun ada lagi ruang untuk letak botol air. Kat sini ha. Ulama, memang terbaik lah bag ni. So dekat tempat galah ni ada span sikit lah. Span taklah tebal sangat, tapi boleh lah nak menyedapkan badan untuk menggalas. Ha, atas ni dia ada tempat pegang macam ni. Ha, nak pegang sentuh pun boleh. Ha, ada ni kacip kat sini. Ha, boleh kacip. Ha, gitu. Ha, so dah pakai bag ni almost nak dekat 2 tahun lah. Dan memang tak ada masalah, zip semua okey lagi. Tak ada masalah kat sini. Ha, memang cun, memang tak ada masalah. Ada lagi satu lah compartment ni. Kat belakang ni boleh letak tu. Ha, tak dapat galas ni. Oh. So untuk nak dapatkan bag ni, ha, nanti saya share link dekat description. Bagi-bagi yang baru nak dapat baby tu, ha, ataupun dah ada baby, dapat baby baru nak beli, ha, boleh beli bag ni. Memang terbaik, harga tak mahal sangat. Dan banyak juga design yang menarik. Ni kami beli design yang macam ni lah. So nanti kita share link, boleh tengok kat Shopee. Okay, thank you guys for watching this simple review. So don't forget to like, comment and share and subscribe to my channel. Thank you guys. Assalamualaikum. Bye bye. Oh, nak main, main. Okay. Okay, jangan lupa. Dan habang ni, jangan lupa komen, like, share and subscribe. Bye bye. Bye bye.